duck, moose. Welcome to ChatterPix. ChatterPix merupakan satu aplikasi yang dapat membantu guru dalam mengajar PDPR. ChatterPix yang boleh dimuat turun dari Google Play Store secara percuma. ChatterPix merupakan satu aplikasi yang dapat membantu para murid dalam perbendaharaan kata ataupun vocabularies in English. Ia juga boleh diajarkan di dalam bahasa-bahasa lain seperti bahasa Arab, bahasa Melayu, bahasa Tamil dan bahasa Mandarin. ChatterPix merupakan satu gambar yang bercakap atau dalam bahasa Inggerisnya talking picture. Ia dapat menarik minat murid untuk belajar. Teruskan menonton. Cikgu Harun TV. Untuk memulakan ChatterPix, anda diberi pilihan sama ada mengambil gambar baru ataupun memilih gambar yang sedia ada di galeri anda. Saya akan memilih gambar yang berada di dalam galeri saya. Gambar boleh dipilih dari album galeri yang tuan-tuan ada. Saya akan memilih satu gambar, iaitu gambar saya sendiri. Saya akan tekan button next. Apabila sudah menekan button next, tuan-tuan haruslah membuat satu garisan sebagai mulut. Perhatikan betul-betul kedudukan mulut agar ia lebih nampak realistik. Baik. Apabila sudah selesai, saya akan menekan button mikrofon untuk merakam. Oleh itu, saya akan tekan button merah ini. Record in 3, 2, 1, go! Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking. Selepas itu, tuan-tuan boleh semak semula dengan memainkan button play yang berwarna hijau. Hello, my name is Cikgu Harun. I live in Banting, Selangor. You can call me Encik Harun. See you there. Bye. Jadi, tuan-tuan akan dapat gambar saya seperti gambar bercakap. Jadi, ini amatlah sungguh menarik untuk menarik minat para murid untuk belajar, terutamanya murid-murid sekolah rendah dan tadika. Seterusnya, untuk button next, kita akan diberi pilihan untuk beberapa option filter. Begitu juga ada stiker mahupun untuk frame dan juga menambah teks. Walaupun saya abaikan di bahagian ini kerana saya lebih selesa dengan biasa sahaja. Bila saya tekan next, kita akan lihat hasil akhirnya ialah ini. Saya akan playback kembali. Hello, my name is Cikgu Harun. I live in Banting, Selangor.
You can call me Encik Harun. See you there. Bye. Jadi tuan-tuan, bagaimana guru-guru sekalian? Sungguh menarik untuk anak murid belajar perbendaharaan kata. Sebagai contoh, jika tuan-tuan hendak mengajar vocab seperti parts of the body, tuan-tuan boleh menggunakan bahagian-bahagian badan dan boleh bercakap seperti I am elbow or I am nose. Ataupun untuk guru-guru bahasa Arab boleh mengajar seperti haiwan-haiwan. Di dalam bahasa Arab seperti gambar ikan dengan bercakap ana samakun, ataupun ayam jantan ana diikun. Jadi ia sungguh menarik untuk para murid belajar, dan para murid juga boleh menghasilkan talking picture mereka sendiri kerana ia sangat mudah dan semua orang pun boleh buat. Teruskan menonton. Okey, para guru sekalian, sebagai bonus, saya akan tunjukkan satu klip yang saya telah hasilkan sebelum ini dengan menggunakan ChatterPix. Ia adalah contoh bagaimana cikgu-cikgu, para guru terapkan ChatterPix di dalam PDPR. Tolong like, subscribe, share dan komen. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Hello, my name is Abu. You can call me Pak Abu. I am a handsome cow. I live in a farm in this city, Bandar Baru Bangi. Boo. Hello, my name is Nana. I am a female goat. Yes, Pak Abu is my husband. We live together in the farm in Bandar Baru Bangi. Bye.